Satu lagi kematian dicatatkan berkaitan COVID-19 dilaporkan hari ini. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah dalam catatan di Facebook memaklumkan pertambahan itu menjadikan angka kumulatif kes kematian di Malaysia 9 kes setakat ini. Ini merupakan kes kematian pertama dalam kalangan kakitangan kesihatan melibatkan seorang individu tempatan berusia 48 tahun yang merupakan Doktor Perubatan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Menurut Datuk Dr. Nur Hisham, pesakit mempunyai sejarah perjalanan ke Turki dan telah dimasukkan ke Hospital Tuanku Fauziah Kangar pada 17 Mac lalu setelah mengalami simptom severe acute respiratory infection dan telah disahkan COVID-19 pada 18 Mac dengan diberikan alat bantuan pernafasan sejak 19 Mac selepas kesihatan pesakit merudum. Pesakit disahkan meninggal dunia pada pukul 10.33 pagi tadi.